Tuan Shaharizukirnain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalan saya nombor 7. Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat. Kerajaan amat memahami situasi yang dihadapi oleh pihak industri mengenai kekurangan tenaga kerja susulan pandemik COVID-19 yang kini berada pada gelombang ketiga. Kementerian Perusahaan Perladangan dan Komoditi KPPK juga menyedari bahawa kekurangan tenaga kerja di sektor perdagangan dan industri komoditi agak kritikal dan dikhuatiri boleh menjejaskan prestasi serta kemajuan industri agri komoditi negara. Supaya langkah menyelesaikan jangka masa pendek, kerajaan telah memberi kelonggaran kepada majikan-majikan yang terkesan dan tidak berkeupayaan untuk meneruskan penggajian pekerja asing untuk memindah atau menukarkan keseluruhan atau sebahagian pekerja asing mereka kepada syarikat lain yang mempunyai keperluan tenaga kerja melalui permohonan pertukaran majikan atau PTM. Kerajaan juga telah melancarkan pelan dekalibrasi pendatang asing tanpa izin atau parti yang bermula pada 16 November 2020 hingga 30 Jun 2021 yang merangkumi dua komponen utama iaitu program khas iaitu program dekalibrasi pulang dan program dekalibrasi tenaga kerja. Program dekalibrasi pulang merupakan program yang membenarkan parti untuk pulang ke negara asas secara sukarela tertakluk kepada syarat-syarat tertentu yang ditetapkan. Manakala program dekalibrasi tenaga kerja pula merupakan suatu program khas untuk meregularisasikan parti di negara ini sebagai pekerja asing yang sah digajikan oleh majikan yang layak tertakluk kepada syarat-syarat ketat yang diputuskan oleh kerajaan. KPPK akan melipat gandakan usaha untuk mengisi kekurangan tenaga kerja di sektor perladangan dan industri komoditi dengan mengadakan kempen untuk mengajak lebih ramai rakyat tempatan termasuk golongan orang asli bekerja di sektor ini. KPPK akan terus bergerak ke arah memberikan keutamaan kepada rakyat tempatan bekerja di sektor perladangan dan industri komoditi selain memperkasakan modal insan melalui latihan khusus di bawah Institut Perdagangan dan Komoditi Malaysia iaitu impak. Kementerian dengan kerjasama pelbagai kementerian dan agensi berkaitan akan terus berusaha keras membantu sektor agri komoditi mendapatkan pekerja melalui kempen, menggalakkan penyertaan rakyat tempatan serta mengalu-alukan pelibatan agensi pekerjaan tempatan untuk tampil dan membantu kementerian menggalakkan rakyat tempatan bekerja di sektor tersebut. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan. Terima kasih Menteri. Apakah langkah kerajaan dalam menarik golongan belia tempatan untuk bekerja di sektor perladangan dan komoditi ini? Yang Berhormat Timbalan. Terima kasih Yang Berhormat. Kementerian sentiasa melaksanakan pelbagai usaha untuk menarik minat rakyat tempatan terutamanya golongan belia bagi menceburi pekerja agri komuniti seperti mana yang saya telah jawab. Namun antara langkah-langkah jangka masa panjang yang telah dilaksanakan oleh kementerian ialah satu, mengadakan sesi libas urus bersama Institut Perlagangan dan Komuniti iaitu impak melalui penganjuran program dengan pihak sekolah dan institusi pengajian tinggi awam bagi memberi pendedahan awal serta menarik minat golongan belia dan para pelajar untuk menceburi pekerjaan di sektor agri komuniti. Impak juga melatih belia-belia tempatan secara berterusan. Antara fokus utama, kursus dan latihan yang ditawarkan oleh impak adalah pendedahan penggunaan jentera mekanisasi secara menyeluruh. Sehingga Jun 2020, IMPAT telah melatih seramai 73,526 orang peserta melibatkan sebanyak 1,978 kursus kemahiran komuniti. Dua, penubuhan jawatan kuasa tenaga kerja sektor perlagangan dan industri komuniti iaitu JTK SPIC bagi menyediakan platform kepada pihak industri dan agensi kerajaan untuk membincang tentang isu-isu serta permasalahan berkaitan tenaga kerja di samping menggalakkan pihak industri menggaji pekerja tempatan yang tidak terlalu bergantung kepada pekerja asing.
Tiga, penubuhan jawatan kuasa teknikal pemekasaan pembangunan modal insan industri perabot iaitu JTP MIT dengan objektif untuk meningkat penglibatan tenaga kerja tempatan khususnya golongan belia dan mencuri kerja kejayaan di industri. Dan banyak lagi usaha telah dilakukan oleh kementerian untuk meningkatkan supaya menggalakkan belia-belia kita untuk menceburi dalam agri komuniti. Sekian, terima kasih.